Vidari, kali ni kita nak buat apa? Kita akan tukar satu bread, iaitu bread pack, bread dish. Beli lah barang dia semua kat belakang ni. Kita dah beli semua barang. Okay, jom kita pergi kedai tengok total berapa kita habis buat dan sama diorang cari diorang buat. Okay, let's go. Okay guys, welcome back to my channel Aiman Zulkarnain. Sekarang kita akan gerak ke kedai Taya untuk nak buat kita punya tukar bread pack lah. Bread pack dengan bread dish. Kita semua dah beli lah. Ada separuh kita beli kat Shopee, ada separuh kita beli kat kedai spare part. Kedai spare part macam biasa kita beli kat kedai Isam. Itu je kedai spare part yang kita kenal, yang kita boleh dipercayai. Okay. So, saya minta maaf saya lagi. Dah lama tak post video sebab kita orang busy-busy sangat. Kali ni pun fucking busy. Salah satu busy saya sebab saya nak kahwin dah. So, saya kena siapkan persiapan saya semua. So, saya minta maaf sangat. Siapa-siapa yang menunggu lama sangat video saya. Saya harap saya akan buat video dah lama pun. Jangan tinggal seminggu sekali lah. Kalau boleh kan, saya nak buat macam tu lah. Tapi, tengok kepada saya punya kelapangan masa. Takut tak ada masa. Okay? Okay, jom. Kita akan pergi kedai Taya. Tengok diorang buat macam mana. Let's go. Okay, kita dah sampai. Jom kita akan tanya dia boleh buat ke tak boleh buat. Let's go. Saya duduk ke belakang kot, cukup lapan kot. Okay guys, itu saja video kali ni. Kita tengok cara dia buka kan. Tapi tengok lah, detail dia ada berkarat, dah lama tak tukar. So, kos harga kita buat hari ni untuk bread pack, beli kat Shopee. Kita beli kat Shopee, harga salingkan post RM71.30. Tu bread dish kita beli kat kedai spare part RM1.50. Dia dengan minyak bread dia .4 RM18. Upah pasang untuk barang tadi kita buat kat kedai Taya RM80 upah pasang dia. Total tu semua kali ni video, untuk video kali ni adalah RM319.30. Okey, itu saja tu video kali ni. Untuk kita buat tukar Taya, Taya kita, kita punya bread kita dah settle lah. Kalau tak, kita punya dah karat, so dah kita tukar yang baru. So boleh tahan lama sikit lah kita pakai ni. So tunggu nanti kita akan tukar apa untuk projek Wira ni. Okay, itu dia next video. Jumpa lagi. Jangan lupa like dan share video ni. Okay, jumpa lagi. Bye-bye.